Dengan keluarnya movie terbaru daripada Syahmi Sazli iaitu 35mm, dan saya nak ucapkan tahniahlah kerana berjaya menerbitkan sebuah movie. Walaupun orang dok kata Syahmi Sazli ni asalnya daripada YouTuber, tak belajar buat movie sangat, but yet again kalau tengok berdasarkan kutipan movie beliau yang sebelum ini, movie yang bernama Mael Tote mendapat kutipan yang memerangsangkan lah, walaupun tidak dipasarkan dekat wayang, hanya dipasarkan dekat Astro First. Right. So hari ni kita nak sembang lah, just nak share pendapat berkenaan dengan kenapa walaupun beliau seorang YouTuber tetapi masih lagi boleh berjaya menerbitkan sebuah movie yang mana kutipan movie tersebut memerangsangkan lah kan. Okay, pertama sekali stigma orang mengatakan lah kan, oh kau nak buat movie kan, kau kena lah belajar dekat sekolah filem ke apa kan, kemudian barulah boleh belajar cara nak shoot, cara nak buat skrip, cara nak buat lighting ni semualah, bla bla bla. Tapi kalau kau perasan lah, banyak je filmmaker yang hebat-hebat yang dah go through this formal punya cara kan, end up kutipan tak memperansangkan pun. And then bila kita fikir balik, orang yang berjaya macam Syahmi Sazli ni, kenapa dia boleh buat sebaliknya, which is memang pada saya sangat berjaya lah, sebab saya pun pernah bekerjasama dengan Syahmi Sazli sebenarnya walaupun berselisih dekat tempat kerja lama saya. Pada saya lah, kenapa beliau boleh dapat impact yang macam itu adalah disebabkan beliau sudah ada follower yang tersendiri. Setakat ni tak silap saya, YouTuber beliau dah ada 2 juta subscriber something like that kan, kan? Dan korang pun tahu dah Syahmi Sazli memang memang bertutur dalam slang Kelantan lah, kita pun Kelantan pun. Kita ni Kelantan. Dan orang pun ada question jugalah, oh kalau dia cakap Kelantan kan cikgu luar kan, bukankah Kelantan ni dah macam sort of niche, ataupun dia macam spesifik orang je tengok, orang Kelantan, orang Terengganu, orang Pantai Timur lah yang akan tengok movie beliau sahaja kan? Jawapnya ya, memang betul. But yet again, disebabkan beliau pandai entertain follower, iaitu apabila beliau banyak portray karakter-karakter yang cakap dalam dialect Kelantan ni kan, beliau dah kumpulkan mereka ni dalam satu tempat. Let's say lah 2 juta kot, 2 juta orang. Let's say lah mereka ni bersatu kan. Kalau lah movie Syahmi Sazli tu dipasarkan dekat wayang, dikumpulkan 2 juta, berapa kutipan yang Syahmi Sazli akan dapat? Banyak kan, betul tak? Memanglah orang cakap rakyat Kelantan ni tak ramai pun, rakyat Terengganu ni tak ramai pun. Baik kita cakap slang bahasa Melayu biasa je, macam orang Selangor, orang Johor, orang KL cakap kan. But yet again, tak semua orang pandai nak kumpul crowd. Itu korang kena faham lah. Okay, itu case study yang pertama lah. Case study yang kedua, saya nak sebut sikit berkenaan dengan Syamsul Yusof. Disclaimer saya, Syamsul Yusof bukan YouTuber lah. Kenapa beliau boleh dapat kutipan yang besar macam tu nak dibandingkan dengan filmmaker yang lain, yang mana filmmaker yang lain storyline dia lagi best, pelakon dia lagi best, plot dia lagi best, plot twist dia lagi best tu semua. Tapi kenapa at the end of the day Syamsul Yusof dapat kutipan tu lagi banyak daripada filmmaker yang lain lah kan? Sama juga dalam case ini, beliau pandai kumpul, pandai layan fans yang sedia ada. Beliau jelas dengan target audience yang beliau nak entertain lah. Macam Syahmi Sazli kan, beliau entertain hanya beberapa pihak saja. Beliau tak target pun tiba-tiba cakap Inggeris sikit, cakap Spanyol sikit dan apa semua kan. Dia ada ungkapan lah, orang kata kejar semua tak dapat semua. Dan kalau korang fokus 1-2 perkara, korang akan dapat 1-2 perkara tu dengan cemerlang. Dalam case ni, kalau korang target 10 orang, korang tak boleh dapat 10 orang. Tapi kalau korang target 1-2 orang, at least korang boleh dapat 1 orang itu. Itu bahasa mudah yang saya nak gambarkan antara 2 pengarah hebat ni lah pada saya. So nak cakap dekat sini, buat movie ni memang dia ada dia punya step formal tu semua, but yet again semua orang boleh belajar skill nak kumpul crowd. Dan daripada crowd itu, kita kena belajar satu lagi skill, macam mana nak gerakkan mereka ini, let's say peminat Syahmi Sazli 2 juta orang untuk pergi tonton filem beliau. Itu satu lagi skill. Ni benda-benda macam ni melibatkan bisnes lah pada saya, yang mana saya rasa pengarah Malaysia kena belajar something lah, which is movie adalah bisnes. Dan salah satu cara nak naikkan bisnes adalah kena kumpul you guys punya raving fans sendiri, entertain mereka dan push mereka untuk beli produk anda. Dalam kes ni adalah movie lah. So pada saya itulah sebab kenapa Syahmi Sazli masih lagi cemerlang lah dalam pembikinan filem beliau lah.